Bayangkan hutan yang wujud masa dinosaur menggila. Itulah Taman Negara, hutan hujan tropika tertua dunia. Umurnya 130 juta tahun. Di jantung Pahang, ia seluas 4,343 km persegi, saksi bisu lahirnya bangsa Melayu di Tanah Melayu. Lahir di era Cretaceous, hutan ini bertahan tanpa bencana. Iklim khatulistiwa jaga kestabilannya. Di sini, nenek moyang Melayu belajar dari orang asli, panen rotan, dama dan herba untuk perdagangan Langkah Suka dan Sriwijaya. Kota Hilang Ulu Tembeling, pusat sungai abad ketiga, lengkap seni bina Melayu purba, tembok tanah, pasar gagang, sumber emas Tasik Chini. Harimau Melaya simbol raja, Sungai Tembeling lebuh raya tamadun. Biodiversity gila, ribuan spesies endemik bentuk identiti Melayu. Dari ubat tongkat ali hingga mitos sang kancil, hutan ni akar falsafah hidup selaras alam. Kini, diiktiraf UNESCO sebagai warisan hidup, Taman Negara ingatkan kita, tamadun Melayu tumbuh dari pelukan hutan purba ini. Datanglah, rasai rahsianya. Lindungi warisan untuk generasi Melayu akan datang. Taman Negara, saksi abadi tamadun kita.